sihir masuk dalam al-kabair, dosa-dosa besar. Faham tak lagi? Ada sihir yang haram, ada sihir yang kafir. Kalau terlibat dengan mengetahui yang gaib seperti Allah tahu, kufur. Kalau sampai meramalkan nasib, kufur. Hati-hatilah. Nak, kita pergi saja bukan nak percaya. Orang pergi, orang kata puasa pandai sihir. Nah, ada orang nak pergi esok. Aku nak pergi seorang nak tengok. Dah nak mau berobat dah? Dah, tak ada. Aku saja je nak ambil suasana je. Faham lagi? Pergi saja 40 hari tak terima sembahyang. Sebab jelas Nabi kata man atakahinan lam tuqbal salatuhu arba'ina yauma. Siapa yang pergi pada orang yang pandai sihir atau pandai ramalkan bintang nasib dan sebagainya, maka 40 hari tak terima sembahyang. Tu dia tak percaya, dia pergi tengok je. Faham lagi? Kalau dia pergi percaya, jeng. Wa in saddaqahu, dan jika dia membenarkan ahli sihir itu, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, dia sudah kafir dengan Quran. Hak turun atas Nabi. Tapi orang ni biarlah kafir lah, asal puas hati tu nak suruh puas. Hak tukang sihir kata tak apalah, klik dulu benda ni tanam belakang tirai tengah rumah dia. Di hari pertama tak ada gapo satu hari. Hari kedua pun tak ada gapo satu. Hari ketiga dia akan batuk-batuk tubik darah. Jadi balik ya, tanah kena ke jirang. Faham? Hari pertama tak bunyi benda, okey lagi, dia tak percaya lagi. Jadi ke dok datang ni. Hari kedua tak ada apa-apa lagi. Hak dia nak sihir tu duk malam-malam ada dia main badminton. Faham lagi? Hari ketiga anak dia kata batuk darah. Sama tak macam tukang sihir kata dia? Sama tak bila dengar kata batuk darah, kita hak buat tu mari yakin tak lagi? Percaya tak lagi? Masa tu dia kata nampak? Situ yakin dah lah. Sebab itu para ulama apabila membicarakan tentang uqubatus sahir, hukuman kepada orang yang tukang sihir. Memang kebanyakan mazhab sebut dia dihukum mati kerana dia masalah kufur itu. Tapi di dalam mazhab Abu Hanifah disebut bahawasanya dia dihukum mati ni. Ni hukum sahih, bukan tukang sihir ni hukum mati. Atas dua. Pertama sama ada dia kufur, atau kedua kerana dia melakukan kerosakan dalam muka bumi. Mafsadah. Salah satu yang mereka sebut bomoh ni, tukang sihir ni dia boleh bunuh orang lah melalui sihir dah. Tapi di Malaysia ni kita tengok dia ni tukang sihir ke apa, memberi maklumat sampai orang bunuh orang. Kan? Dan seperti yang berlaku dalam kes Zul Farhan ini. Kan? Kabarnya kerana mendapat maklumat daripada bomoh. Dan ini adalah jelmaan daripada perkhabaran syaitan yang bomoh ni telah bagi tahu. Tapi ini bukan kes terpencil sebenarnya. Cuma yang lain tu tak mati ya. Bagaimana hukumnya jika sakit karena sihir, mati karena Allah, atau gimana Pak Ustaz? Orang yang terkena sihir, dia tidak pernah ke dukun. Ini syaratnya. Dia kena sihir, dia pergi ke dukun, tak sempat taubat. Man atakahinan, siapa yang datang ke dukun, fasaddaqahu bima yaqul, lalu dia percaya kepada cakap sedukun, falam tuqbal lahu salatun arba'ina lailah, tak diterima salatnya 40 hari 40 malam. Hadis kedua, man atakahinan aw arrafan, siapa yang datang ke dukun, fasaddaqahu bima yaqul, percaya dia pada cakap dukun, falam faqad kafara bima unzila ala Muhammad, kafirlah dia terhadap apa yang diturunkan kepada Sayyidina Muhammad. Oleh sebab itu sabar dia, berobat dia dengan ruqyah, membaca ayat-ayat Allah, maka mati dia, mati dalam keadaan syahid. Orang yang mati dalam keadaan disihir, santet, magic, begu ganjang, 7 apa lagi, black magic, maka dia mati syahid. Walaupun kita selalu berzikir, Allah belum memberi kesembuhan Pak Ustaz. Sebelum tidur malam, ambil wudhu, solat sunat witir 3 rakaat.
ayat pertama Sabbihis, kedua Kuliah, ketiga Kulhu. Kalau tak hafal Kulhu 3 kali. Kul. Habis solat baca Al-Fatihah. Setelah Al-Fatihah pangkal Al-Baqarah 5 ayat, wa ulaika humul muflihun. Setelah itu ayat kursi. Setelah itu ujung Al-Baqarah 3 ayat dari lillahi mafis. Qul huwallah 3 kali, qul bil falaq sekali, qul bin nas sekali. 7. Saya ulang balik. Fatihah sekali, pangkal Al-Baqarah 5 ayat, ayat kursi, ujung Al-Baqarah 3 ayat, qul huwallah 3 kali, qul bil falaq sekali, qul bin nas sekali. Tiupkan ke air. Tiupkan ke air. Habis itu diminum. Bisa juga ditiupkan ke ember besar, dimandikan. Air yang sudah dibacakan tak boleh dipakai untuk cebok, harus habis mandi. Setelah dibacakan, ditiupkan ke tapak tangan. Sapukan ke muka, ke kepala, ke badan. Baru tidur malam. Sebelum tidur malam, sehabis maghrib, sehabis asar. Habis asar, habis maghrib, sebelum tidur malam. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sihir adalah salah satu bentuk kesyirikan, ya. Bahkan dia termasuk kesyirikan yang sangat berbahaya. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkannya secara khusus setelah menyebutkan sihir dalam sabdanya, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Jauhilah 7 perkara yang binasakan. Nabi mengatakan asyirku billah, syirik kepada Allah. Kemudian kata Nabi as-sihr, sihir. Ya, kita tahu namanya dzikrul khas ba'dal am, penyebutan yang khusus setelah penyebutan umum, menunjukkan spesialnya atau perlu perhatiannya yang khusus tersebut. Seperti kita berkata, innal ladzina amanu wa amilus solihat, sungguhnya orang yang beriman dan beramal soleh. Amal soleh bagian daripada iman. Ya, dan iman itu banyak, ada amal soleh, ada kata-kata yang baik, ada niat yang baik. Tetapi tatkala disebutkan secara khusus, ya, menunjukkan hal tersebut memiliki perhatian yang lebih daripada yang lainnya, sehingga dikatakan innal ladzina amanu wa amilus solihat, sungguhnya orang beriman dan beramal soleh. Artinya kita harus perhatian terhadap amal soleh meskipun dia sudah disebutkan sebelumnya dalam keumuman termasuk iman. Sama seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jauhilah 7 perkara yang membinasakan. Nabi sebutkan pertama asyirku billah, syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi sebutkan as-sihr, sihir. Padahal sihir termasuk daripada kesyirikan. Berarti sihir ini adalah syirik yang spesial, yang berbahaya, ya. Adapun hukumnya, ya, maka orang yang melakukan sihir maka dia terjerumus dalam kekufuran, ya. Apa hukuman terhadap mereka yang mengamalkan sihir ini? Ulama yang mengatakan dia kafir dihukum dengan sebab dia murtad. Sebab dia murtad, dia datang hukuman. Suruh dia bertaubat, wajib. Kalau dia degil juga, kena hukum bunuh. Kena hukum bunuh. Dia menyihirkan orang, kena hukum qisas. Dalam hukum jenayah Islam ada hukum qisas. Dalam undang-undang manusia tak ada. Undang-undang sivil ni tak ada hasil-hasil, kan dia tak nampak mata. Dia nampak mata aja. Dalam Islam ada. Oleh sabit dengan saksi dengan pengakuan dia.